jadikan buah-buahan tempatan sebagai snack utama di rumah. Buah-buahan tempatan bertambah enak jika dijadikan jus tanpa ditambah gula atau perasa. Rasanya tiada tandingan berbanding buah import. Bukan sahaja enak dijadikan sebagai pencuci mulut, malah nutrisi yang dibekalkan buah-buahan tempatan memberi kebaikan kepada kesihatan. Buah-buahan tempatan mampu mengekalkan kesihatan tubuh kerana ia mengandungi kepelbagaian vitamin, mineral dan serat.